Check. Husband, check. Husband, check. Director, check. Check. Okay. Uh-huh. Right. Oh, wait. I think I should wear my seatbelt. Eh, siapa pula ni? Macam cinta kali ni. Tolonglah lalu, eh. Tolong aku, tolong. Satu dunia akan aku coba, ku hanya mampu jadi milikmu, pastikan kau bahagia. Hati masih baik tak sebut pisang. Pisang tu apa? Bukan pisang, pisang. Pisang, tak tahu lah tu. Macam macam ni, pisang ah, cepat. Pisang ah. Itu macam boring ah. Macam pisang lah, tak tahu nak buat apa. Oh my god, you betul ni duduk ni? Betul, sumpah.